Hadirin sekalian, majlis akan diteruskan dengan sesi perbincangan kedua bertajuk Memperkasakan Hak Warga Emas Menjelang Malaysia Negara Tua 2030. Majlis dengan ini mempersilakan Profesor Datuk Nur Aziah Muhammad Awal, Pesuruhjaya Suhakam yang akan bertindak sebagai moderator. Barisan panel iaitu Tuan Haji Rosli bin Nordin, Timbalan Pengarah Kanan, Jabatan Perancangan Bandaraya Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL. Puan Nur Syahidah Abdul Jalil, Fellow Pusat Kajian Ekonomi dan Kemasyarakatan, Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM, dan Encik K. Siladas, Peguam dari K. Siladas and Partners. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, masih lagi pagi. Dan saya nak ucapkan terima kasih kepada ahli panel yang telah sudi menerima jemputan Suhakam untuk sama-sama kita berkongsi ilmu mengenai isu-isu yang hendak kita bincangkan. Dan sidang saya ini kita akan membincangkan memperkasakan hak warga emas menjelang Malaysia Negara Tua 2030. Kita dah banyak kali dengar dah menjelang 2030 ni kita akan lebih ramai warga emas, dan yang nak menjaganya tu tak seramai yang hendak dijaga, ya. Dan tetapi saya tertarik dengan kata-kata daripada panel yang terakhir tadi. Kita perlu dijaga ke? Dan adakah kita warga emas, kalau kita rasa kita warga emas yang perlu dijaga, is it just kita yang terfikir kita semakin tua semakin tak terdaya? Tetapi jika kita betul umur bertambah tapi kita sihat, dan saya rasa contoh yang paling terbaik kita punya bekas Perdana Menteri, ya, Tun yang berusia 98 tahun, yang sangat cergas dan masih sihat. Dan bagi saya itu adalah contoh yang terbaik untuk kita way forward lah. Nanti yang petang mungkin nak bincang macam mana kita nak menjadi warga emas yang sihat dan tidak merasa kita perlu dibantu. Jadi untuk sidang petang tengah pagi ini, kita ada 3 orang yang akan membentangkan pandangan masing-masing. Yang pertama, saya nak jemput Encik Tuan Haji Rosli, Timbalan Pengarah Kanan Jabatan Perancangan Bandaraya Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Dan yang kedua ialah Puan Nur Syahidah Abdul Jalil, Pusat Kajian Fellow Pusat Kajian Ekonomi dan Kemasyarakatan IKIM. Dan yang ketiga ialah Perlindungan Perundangan Warga Emas, Tuan K. Siladas, Peguam daripada Siladas, K. Siladas and Partners. Jadi untuk tidak melengahkan masa, saya kenalkan sedikitlah, kena juga kenalkan Tuan Haji Rosli kita. Beliau adalah Timbalan Pengarah di BKL sekarang ini, dan dari segi pengalaman kerja, beliau pernah bekerja di UiTM Shah Alam, pernah juga menjadi pegawai polis, banyak pengalaman, dan juga pembantu Assistant Planning Officer di BKL, dan akhirnya hari ini menjadi Timbalan Pengarah. Jadi untuk tidak melengahkan masa, saya menjemput Tuan Haji Rosli. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. So, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Badadi, and a very good morning to everyone. So firstly, I thanks to the organizers, Suhakam, to invite GBKL as a panel in these discussions.
So I will talk about the visions of DBKL 2040 regarding the city for all, especially for Warga Emas. Yeah. So my presentation in Bahasa Malaysia, so I will talk in Bahasa Malaysia. Okay, kita lihat di paparan ya, berkenaan dengan Hari Warga Emas. Ya, kita tahu Hari Warga Emas. So tapi kita tidak pernah tahu apakah tindakan hala tuju Warga Emas di Kuala Lumpur. Saya ambil pendekatan di Kuala Lumpur. Ya, sebab di Kuala Lumpur kita banyak menerima pandangan dan juga isu-isu yang ditimbulkan oleh media massa dan juga NGO berkenaan dengan ke mana hala tuju warga emas di Kuala Lumpur, ya. Dan apa yang saya nak perkatakan di sini berkenaan dengan apakah persiapan dan inisiatif pihak berkuasa tempatan, iaitu DBKL, dalam menuju persekitaran bandar mesra usia, ya. Jadi kita sebagai warga kota sepatutnya kita lebih alert benda ni, di mana kita kena tahu apa itu warga emas, definisi kepada warga emas, dan kita kena tahu apakah dia statistik atau demografi warga emas di Kuala Lumpur. Jadi kita jarang mengambil tahu berkenaan dengan demografi dan juga statistik warga emas di Kuala Lumpur. So untuk makluman, kami di Dewan Bandaraya Kuala Lumpur bekerjasama dengan Jabatan Statistik, ya, untuk mengenal pasti berapakah warga emas yang ada di Kuala Lumpur. So di mana kalau kita lihat penduduk Kuala Lumpur menjelang tahun 2025, iaitu sebanyak 2.04 juta atau 9.2% daripada penduduk tersebut adalah merupakan warga emas, ya. Dan kalau kita tengok unjuran daripada DOSEM juga, di mana warga emas yang lebih tinggi akan muncul di Kuala Lumpur sebanyak 17.3%, itu pada tahun 2040, di mana kalau kita lihat population kita bertambah sebanyak 2.35 juta orang. So di manakah hala tuju mereka, ya? Jadi di sini pihak DBKL kami nak memastikan warga emas bersama-sama dengan kita dalam aspek perancangan dan pembangunan supaya selari dengan corak demografi di Kuala Lumpur. Itu di antaranya. So kalau kita lihat next. Okey, kita lihat yang kedua. So apakah dia dasar dan juga plan khusus bagi menyokong persekitaran bandar di Kuala Lumpur? Ya, khasnya bagi warga emas. So untuk makluman, ya, selaras dengan visi Plan Struktur Kuala Lumpur 2040 dan juga Pelan Tempatan Kuala Lumpur 2040. So suatu perancangan persekitaran selamat, mesra usia dan mesra upaya telah disediakan oleh pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Jadi untuk kita sebagai warga kota, kita kena tahu apakah perkara-perkara yang diusulkan di dalam Plan Struktur Kuala Lumpur 2040 dan juga Pelan Tempatan 2040. Ini penting, ya, untuk kita memastikan warga emas yang tinggal di Kuala Lumpur mendapat perhatian, ya, daripada pihak berkuasa tempatan. Dan selain itu, saya juga mengambil kesempatan ini untuk kita bersama-sama, ya, bertanya kepada pihak DBKL, ya, kena sering bertanya, walaupun kita bukan warga tua, tapi kita generasi akan pergi kepada warga tua. So apakah disediakan oleh pihak PBT kepada kita, ya? So untuk makluman, memang pihak PBT banyak menyediakan dasar dan polisi. So dasar dan polisi ini perlu disambut oleh pelbagai pihak, ya, bukan sahaja dari pihak kerajaan, tapi dari pihak swasta juga, termasuk NGO. Jadi perkara-perkara yang diusulkan dalam Plan Struktur Kuala Lumpur 2040 dan Pelan Tempatan Kuala Lumpur 2040 sekiranya tidak diambil endah oleh warga kota, jadi saya nampak rugilah untuk masa depan kita semasa kita menjadi warga emas. Ya, saya minta kepada semua hadirin, tolonglah baca buku Plan Struktur Kuala Lumpur 2040 dan PTKL 2040. Di situ banyak menceritakan berkenaan dengan peluang warga emas. Ya, peluang warga emas
yang tinggal di Kuala Lumpur dari segi kehidupan, perumahan, kemudahan dan lain-lain lagi. So selain itu, kalau kita lihat apakah persiapan inisiatif yang telah atau bakal diambil oleh DBKL. So di mana kalau kita lihat di sini, kita telah menyediakan satu garis panduan sebenarnya. Garis panduan berkenaan dengan perumahan warga emas dan juga kemudahan untuk warga emas. So perkara-perkara ini telah disambut oleh pihak pemaju sebenarnya. Cuma mungkin kita warga kota tak tahu apakah perumahan yang disediakan oleh pihak DBKL dan pemaju. Ya, seringkali permohonan diterima oleh pihak DBKL sekiranya tiada demand daripada warga emas. So contoh perumahan ini akan dijualkan kepada mereka-mereka yang memerlukan. Jadi kita minta setiap warga kota, especially warga emas, berhubunglah dengan pihak DBKL. So untuk memastikan apakah projek-projek yang akan disediakan oleh pihak DBKL untuk warga emas. So yang ini amat penting. Okey, selain warga emas, ia juga melibatkan orang kurang upaya. Ya, di sini juga kita perlu apa juga penyediaan yang disediakan, apa juga pembangunan disediakan, pihak berkenaan boleh mendapat info daripada website DBKL. Ya, dan apa yang saya nampak di sini jarang adanya badan-badan tertentu sama ada NGO berhubung dengan pihak DBKL bertanyakan apakah peranan DBKL dalam menyediakan kemudahan atau rumah warga emas. So untuk maklumannya, kita ada beberapa perumahan warga emas, tapi permintaan kepada perumahan tersebut tak banyak. Ya, jadi sekiranya kalau kita lihat kita punya percentage 20-40, kita ada 17% ya daripada 2.35 juta, banyak tu untuk warga emas population. So jadi mohon kepada semua yang alert benda ni supaya kita bersama-sama membantu warga emas yang memerlukan kemudahan-kemudahan tersebut, ya. So yang ketiga, bagaimanakah akses ke fasiliti mesra usia di Kuala Lumpur? Untuk makluman, kita banyak menerapkan reka bentuk perumahan, kita banyak menyediakan kemudahan-kemudahan untuk warga emas, ya, dan juga infrastruktur untuk warga emas memang ada disediakan, tapi kebanyakan yang disediakan ini kurang diambil perhatian oleh warga emas. So di mana kalau kita lihat di antara apa yang disediakan oleh pihak DBKL seperti kemudahan secara berterusan merangkumi kemudahan tandas, lift, ramp di bangunan awam, kegunaan golongan yang tertentu untuk memudahkan pergerakan, dan ini merupakan salah satu daripada yang disediakan oleh pihak DBKL. Jadi keperluan yang selain itu, kita juga menunggu sebenarnya daripada pihak NGO dan juga mana-mana badan organisasi, ya, bersama-sama dengan pihak DBKL. Di mana kalau kita lihat pihak DBKL banyak mengadakan sesi libat urus. Ya, dalam sesi libat urus ni, apa yang saya dapati kurang ada penyertaan daripada pihak-pihak tertentu untuk membangkitkan isu-isu ini. Ya, kalau ada pun tak banyak, tapi kami di pihak DBKL tetap menulis dalam kami punya Pelan Struktur Kuala Lumpur dan Pelan Tempatan Kuala Lumpur untuk warga emas. Ya, jadi saya minta sebab kami masih belum finalize kami punya Pelan Tempatan Kuala Lumpur. Jadi ada harapan lagi untuk warga kota sekiranya nak memberi pandangan supaya pandangan tersebut kita boleh finalkan bulan Januari 2025. Ya, saya minta semualah yang ada di sini sekiranya betul-betul kita nak membantu warga emas, ya, terutama melalui Suhakam, bersama-samalah dengan pihak DBKL. Kami mengalu-alukan, ya, untuk kerjasama oleh semua pihak. So satu lagi, satu persoalan, adakah Kuala Lumpur boleh dianggap sebagai bandaraya mesra usia terutama kepada warga emas? So di antaranya kita di Kuala Lumpur
merupakan satu pihak berkuasa tempatan yang mengambil kira ya berkenaan suara bagi warga emas ni, di mana pihak DBKL juga telah menyediakan infrastruktur fizikal mesra usia dan mesra upaya kepada warga emas. Yang ini telah didetailkan dalam kita punya garis panduan. Selain itu, dalam pengangkutan awam dan mudah akses, yang ini juga merupakan salah satu daripada penglibatan DBKL khasnya untuk warga emas. Dan juga kita ada perancangan bandar berorientasikan komuniti, di mana warga emas tidak bersendirian, dia akan bersama-sama dengan komuniti-komuniti lain. Ini yang penting untuk kita nak menerapkan suatu kawasan kediaman, satu kawasan populasi untuk warga emas dapat bersama-sama hidup di Kuala Lumpur dengan aman dan sejahtera. Dan kita juga menyediakan kediaman dan perumahan mesra usia. Dan kalau kita lihat, banyak permohonan kami terima daripada pihak pemaju. Contoh di Jalan Ampang, Mikasa. Untuk Blok B, dia dah convert daripada servis apartmen kepada perumahan warga emas. Mungkin ramai yang tak tahu. Ya, dia dah convert bagi memberi peluang kepada warga emas duduk dengan selesa dan mempunyai kemudahan yang mencukupi. Tapi demand kepada permintaan kepada unit-unit tersebut tak banyak. Ya, jadi kemudahan disediakan, perumahan disediakan, tapi tak ada permintaan daripada warga emas itu sendiri. Ya. Dan juga kita ada sokongan kesihatan dan perkhidmatan kecemasan juga disediakan oleh pihak DBKL. Dan benda ini tidak pernah ditanya oleh warga emas ataupun badan-badan tertentu. Ya. Jadi saya berharaplah dalam pembentangan saya ini, saya nak menjuruskan kepada kerjasama antara pihak PBT DBKL, ya, bersama-sama dengan badan-badan profesional dan juga NGO dan juga orang awam. Ya, kita bersama-sama bagi memastikan apakah keperluan warga emas di Kuala Lumpur dan permintaan tersebut adakah telah disediakan oleh pihak PBT. Jadi sekiranya kita dapat mengusulkan satu permintaan kepada pihak PBT, saya nampak ini baiklah, sebab sebelum kami finalkan Pelan Tempatan Kuala Lumpur 2040, ya, jadi di mana setiap kehendak daripada warga emas berkenaan dengan future mereka, untuk mereka punya keseimbangan dalam pembangunan dan juga kehidupan, ya. Jadi sekiranya selepas ini ada idea ataupun usul, boleh kemukakan kepada pihak DBKL supaya kami boleh melihat semula apakah keperluan, dan sekiranya keperluan itu boleh kita masukkan dalam Pelan Tempatan Kuala Lumpur. Jadi untuk sehingga 2040 kita tidak akan menghadapi masalah kepada warga emas, ya, dari segi penempatan kediaman, kemudahan infrastruktur. Itu yang kita nak. Jadi sebagai pengakhiran, saya mintalah kerjasama daripada semua pihak, ya, untuk kita bersama-sama dalam menjayakan warga emas di Kuala Lumpur ini mendapat suatu yang penting untuk mereka pada masa hadapan. Ya, kita tahu, ya, bandaraya kita punya plan sehingga 2040, dan sekiranya kita tidak menandakan suatu elemen penting untuk warga emas, bermaksud sehingga 2040 tak ada ditandakan dalam plan, bermaksud tak ada untuk warga emas. Jadi saya minta sekiranya ada usul yang meminta pihak DBKL menyediakan perumahan warga emas, sama ada disediakan oleh pihak kerajaan ataupun disediakan oleh pihak swasta, ya, sebab kami mempunyai asas ataupun boleh menyediakan garis panduan atau dasar kepada pemaju-pemaju, ya, di mana setiap pemaju kami boleh mensyaratkan kepada mereka untuk menyediakan keperluan warga emas di Kuala Lumpur. Jadi kami memerlukan komitmen daripada semua pihak, ya, sehingga kini saya di DBKL kami jarang terima, ya, usul daripada mana-mana pihak untuk warga emas. Jadi kita banyak kali bercakap pasal warga emas, tapi setakat mana warga emas itu boleh berjaya dilaksanakan, ya. Jadi itu saja daripada saya. So sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih Tuan Haji.
Saya rasa mungkin nanti bila sesi soal jawab mungkin kita boleh tanya kat mana kita nak mengusulkan itu kepada DBKL, perkara-perkara yang boleh diusulkan dari segi yang boleh menambah baik apa yang sedia ada dan dari segi hak warga emas di masa akan datang lah. Untuk saya juga nak menjemput ya pembentang yang kedua, hak dan tanggungjawab warga emas, penjaga warga emas, yang akan dibentangkan oleh Puan Nur Syahidah binti Abdul Jalil, Fellow Pusat Kajian Ekonomi dan Masyarakat Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM. Puan Nur Syahidah tugas sebagai fellow di Pusat Ekonomi, Kajian Ekonomi ini memulakan perkhidmatan di IKIM sejak tahun 2010 di pusat yang sama sebagai pegawai penyelidik dan berkelulusan sarjana muda ekonomi dan ijazah sarjana ekonomi dari Universiti Islam Antarabangsa. Bidang penyelidikan dan penulisan beliau termasuk tentang ekonomi Islam, ekonomi buruh dan masyarakat menua dalam utusan Malaysia, Berita Harian dan sebagainya. Jadi untuk tidak melengahkan masa, saya jemput Puan Nur Syahidah. Silakan. Terima kasih kepada moderator Prof Datuk Nur Aziah Muhammad Awan, Pesuruhjaya Suhakam yang juga ahli lembaga pengarah di IKIM. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang saya hormati barisan panel, Datuk-datuk, datin-datin, Profesor, Doktor, tuan-tuan dan puan-puan. Tajuk yang diberikan kepada saya pada hari ini ialah tentang hak dan tanggungjawab penjaga warga emas. Ya, saya bukan dari bidang undang-undang, tetapi jadi pembentangan saya pada tengah hari ini lebih kepada sebenarnya perkongsian kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan oleh IKIM berkenaan dengan topik ini, serta observasi kami dan juga pandangan kami sebagai pengkaji tentang warga emas di IKIM. Baik, saya akan mulakan pembentangan saya dengan sedikit latar belakang tentang IKIM, ya, bertujuan untuk memberi penjelasan tentang fungsi IKIM dalam membincangkan tajuk ini. IKIM ditubuhkan pada 18 Februari 1992 yang menjalankan penyelidikan yang melibatkan tentang peranan Islam dan umat Islam bagi menghadapi cabaran semasa. Antaranya kita juga menghasilkan bahan penerbitan termasuk buku, artikel akhbar, jurnal untuk bacaan umum dan juga golongan sasar. Kita juga mengadakan persidangan, seminar, forum, perbincangan serta kerjasama dengan pihak-pihak lain bagi manfaat bersama. Khusus tentang subjek warga emas, ya, di antara kita di IKIM belum lagi mengadakan ataupun melaksanakan satu kajian yang berskala besar lah tentang warga emas, namun kita ada menjalankan kegiatan-kegiatan, ya, penyelidikan mungkin berskala kecil dan sederhana tentang topik ini melalui beberapa pendekatan. Yang pertama, penerbitan buku, misalnya cabaran masyarakat menua, realiti dan cabaran pada 2019. Kemudian dalam penulisan kertas kerja dan cadangan input polisi kepada agensi kerajaan. Yang ketiga, melalui siaran radio, ya, pengisian oleh pengkaji-pengkaji berkenaan. Yang keempat, salah satunya ialah melalui penganjuran program. Yang terbaru ialah tentang persidangan hak dan tanggungjawab penjaga warga emas yang dilaksanakan pada 2023 tahun lepas. Yang inilah dapatan inilah yang saya akan kongsikan kepada semua pada hari ini. Okey, yang ini kita anjurkan pada tahun lalu dengan 6 orang panel yang kita undang, melibatkan 68 peserta dari pelbagai agensi dan individu, dan objektifnya kita untuk melihat penjaga dalam konteks agama, budaya, mengenal pasti hak dan cabaran mereka serta mencadangkan pendekatan yang sesuai untuk menangani cabaran. Baik,
kita terus kepada topik tajuk ini, sedikit pengenalan lah. Ya. Jangka hayat manusia memang semakin panjang lah kalau kita lihat berbanding 50 ke 60 tahun ke belakang. Ya, banyak faktor yang menyumbang, antaranya seperti penjagaan kesihatan yang baik, ya, gaya hidup lebih sihat, penurunan kadar mortaliti kanak-kanak, dan perkembangan teknologi. Sebab itulah kalau kita lihat negara-negara maju umur jangka hayat mereka tu lebih daripada negara-negara membangun. Kalau kita lihat juga seperti Thailand dengan Malaysia, kalau anda lihat di situ, di mana tahun 70 Thailand jangka hayat dia 51.7 tahun, apabila tiba tahun 2020 ia telah melebihi Malaysia. Maksudnya apakah faktor yang menyumbang kepada peningkatan jangka hayat itu? Kalau di Malaysia pula, kita boleh katakan yang terkini tahun 2024, mereka yang berumur 60 tahun ke atas adalah seramai 3.9 juta orang, berbanding tahun yang lalu 3.8 juta. Jika kita lihat yang berumur 65 tahun ke atas, berjumlah 2.6 juta. Dan kita juga dapati sebenarnya beberapa kajian melihat proses peralihan daripada negara menua kepada negara tua, bagi negara-negara maju seperti Amerika, Perancis semua tu berlaku lebih kurang 100 tahun berbanding negara yang membangun seperti Malaysia yang pantas. Sebab tu anda lihat dalam jadual tadi jangka hayat kita meningkat yang begitu tinggi dalam tempoh dalam yang singkat. Keperluan penjaga dalam konteks peningkatan jumlah penduduk warga emas. Oleh kerana proses penuaan ini berlaku secara semula jadi kepada sesiapa yang umurnya panjang, dia kita akan berlaku perubahan fizikal, psikologi dan juga sosial, tak semestinya dikaitkan dengan penyakit lah. Di antara perubahan yang berlaku termasuklah otot kita kurang kuat, pandangan dan pendengaran yang mengurang, sakit sendi, fungsi buah pinggang mengurang, daya ingatan kurang dan sebagainya. Dan begitu juga dengan ketahanan badan kita untuk menerima sebarang jangkitan, di mana warga emas memerlukan lebih banyak masa untuk sembuh. Sebab itulah kenapa warga emas memerlukan bantuan penjagaan untuk mengurus diri mereka. Dari segi permintaan, kajian di negara China mendapati memang warga emas mempunyai permintaan yang lebih terhadap perkhidmatan kesihatan, seperti rawatan berkala, bantuan rujukan, perkhidmatan bantuan kecemasan, pemeriksaan fizikal yang kerap, dan ia adalah seiring dengan kajian yang menunjukkan pertambahan populasi warga tuanya yang meningkat dan menghadapi penyakit kronik. Perunding hartanah bebas di United Kingdom, Knight Frank menjangkakan akan wujud kekurangan 58,000 katil dalam sektor jagaan rumah menjelang 2035 berbanding peningkatan tambahan 350,000 warga emas menjelang tahun 2050. Di Malaysia juga pengkaji oleh T dan rakan-rakan misalnya mendapati peningkatan trend warga emas masyarakat Cina dalam rumah institusi, terutamanya dalam kalangan isi rumah berpendapatan tinggi dan juga kurang sokongan keluarga. Dari segi rekod JKM, penjaga bagi pusat penjagaan berdaftar warga emas pada tahun 2020 adalah seramai 1,860 orang yang memberi khidmat kepada 7,818 orang warga emas. Jagaan dan penjaga warga emas. Secara umumnya kita boleh bahagikan jagaan itu dalam 3 bentuk yang utamalah. Jagaan informal, jagaan formal dan jagaan kombinasi. Jagaan informal ini lazimnya disediakan oleh individu dalam jaringan sosial, ahli keluarga mungkin, jiran dan saudara mara. Mereka ini juga tidak terlatih dan lazimnya dilakukan tanpa bayaran. Jagaan dilakukan atas dasar kasih sayang dan juga tanggungjawab. Jagaan formal pula selalu dikaitkan dengan penjagaan institusi, di mana penjaganya adalah individu profesional dan berbayar serta terlatih. Bagaimanapun jagaan formal juga sebenarnya boleh berlaku di luar institusi. Jagaan kombinasi pula selalunya dikaitkan dengan
jagaan jangka masa panjang yang mana selari dengan definisi jagaan jangka panjang oleh WHO yang melihat ada berlaku kombinasi jagaan informal dan formal kepada warga emas dalam tempoh satu jangka masa yang lama. Dan beberapa skop jagaan kita boleh bahagikan untuk warga emas ini, iaitu yang pertama peneman bersama, yang mana mereka ini lebih peneman ini, penjaga sebagai peneman bersama ni, dia lebih melakukan aktiviti sosial dengan warga emas tersebut seperti memasak bersama, meneman di rumah dan mereka ini mungkin tidak perlu kepada persijilan yang tertentu. Yang kedua ialah pengurus keperluan harian, di mana mereka ini, penjaga ini mungkin datang secara berkala ataupun mungkin membawa warga emas ini untuk pemeriksaan kesihatan, dan kelayakan mereka ini lebih kepada keperluan warga emas itu seperti memerlukan lesen untuk memandu. Yang ketiga adalah penjaga pelatih di pusat rumah jagaan warga emas, yang ini perlu mengikut deskripsi tugas yang ditetapkan oleh majikan dan sebagai contoh Akta Kemudahan dan Perkhidmatan Jagaan Kesihatan Warga Emas Swasta telah menetapkan bahawa semua pemegang lesen rumah jagaan perlu memastikan profesional yang bekerja, yang diambil kerja adalah yang layak di bawah mana-mana undang untuk mengawal selia profesionnya dan memastikan bahawa mereka ini terlatih dan kompeten. Profesional dan penjaga terlatih bagi pesakit yang mempunyai masalah kesihatan yang tertentu juga harus mempunyai kelayakan dan latihan yang khas. Secara umumnya boleh kita katakan bahawa penjaga dalam konteks warga emas adalah tenaga kerja yang memenuhi keperluan dan memberi perkhidmatan dalam membantu urusan harian warga emas, termasuklah dalam aspek memberi perlindungan, pengawasan, pemulihan dan latihan, dan mereka ini juga boleh terdiri daripada penjaga formal dan juga penjaga informal. Dan kebanyakan negara penjagaan warga emas disediakan oleh penjaga tidak formal dan majoriti penjaga utama adalah wanita. Menurut kajian Abdullah dan rakan-rakan pada 2015 peranan penjaga oleh wanita menjadi berat apabila bilangan anak sendiri makin bertambah dan mereka juga keluar bekerja, seterusnya boleh menyebabkan stres dan konflik di mana kita boleh katakan mereka ini menjadi satu generasi sandwich tersepit di tengah-tengah. Kemudian kita pergi kepada isu dan cabaran penjaga warga emas. Dalam program yang saya sebutkan tadi anjuran IKIM pada tahun lalu beberapa isu berkaitan penjaga warga emas telah ditimbulkan oleh para peserta. Yang pertama ialah tentang kewangan Dalam sesi perbincangan misalnya peserta A seorang memperkenalkan diri dan latar belakangnya yang masih muda, saya kira mungkin kurang daripada 30 tahun umurnya, dan menjadi penjaga warga emas secara sepenuh masa. Beliau hadir ke program tersebut khusus untuk mencari bantuan atau saluran bagi menghadiri kursus-kursus berkaitan penjagaan warga emas. Peserta B pula waris jauh kepada saudara warga emas yang dijaga menghadapi isu elang bantuan kewangan warga emasnya dihentikan sebaik sahaja dia ambil untuk tinggal bersama. Peserta B ini dia mengandaikan bahawa elang warga emas yang diterima saudara itu dipotong disebabkan dia telah mengambil alih jagaan, dan beliau merasakan perkara itu tidaklah boleh berlaku kerana statusnya sebagai waris jauh, tetapi dalam masa yang sama beliau juga tidak boleh mengabaikan saudara jauhnya itu kerana memang tiada siapa lagi yang boleh diharap untuk menjaga. Peserta yang lain terdiri daripada pengendali pusat rumah jagaan atau warga emas turut berkongsi bahawa kos operasi yang ditanggung ketika ini sangat tinggi. Walaupun bagaimanapun bantuan daripada JKM semakin berkurang dan ditambah segelintir pihak waris menghilangkan diri dan mereka ini hadir ke program tersebut khusus untuk mencari solusi kewangan yang dihadapi. Dalam konteks pembiayaan kos kita faham bahawa kos kesihatan itu meningkat, dan dalam perkara ini panel Profesor Tan berpandangan bahawa pada dasarnya
anak-anak memang sayangkan ibu bapa ya, tetapi mereka tiada pilihan ya. Selain daripada memasukkan ya ibu bapa warga emas ni ke hospital kerajaan, kerana kita tahu ya tiada yuran dikenakan kepada warga emas. Dan memanglah ya menurut beliau apabila banyaknya warga emas di hospital itu yang menerima rawatan akan menyumbang kepada peningkatan pesakit secara keseluruhan di hospital kerajaan. Yang kedua adalah sokongan ataupun maklumat kepada penjaga. Dalam program ini ya, panel Alawi ya berpandangan ya, ketiadaan sokongan kepada penjaga warga emas adalah satu cabaran ya. Beliau mengatakan bahawa seorang penjaga dia tak boleh nak cerita kejayaan dia. Ya, saya dah jaga. Dia tak boleh nak cerita, dia tak boleh nak share. Menurutnya kajian-kajian tentang penjaga warga emas itu sendiri pun kurang ya. Dan dia Alawi juga berpandangan bahawa setakat ini tiada kaunselor khusus ya untuk menangani penjaga warga emas ya. Dan Tan juga berpendapat bahawa ya, mengurus tekanan dan beban sebagai penjaga warga emas merupakan kerja yang paling penting ya dalam sektor geriatrik ya. Berdasarkan pengalaman beliau ya, beliau cuba mendengar ya luahan perasaan penjaga warga emas walaupun ketika memberi rawatan kepada warga emas yang menjadi pesakitnya ketika itu. Yang ketiga ialah keengganan waris terhampir untuk menjaga ya. Isu waris hampir enggan menjaga ni bukanlah satu isu yang terpencil ya. Menurut Prof Tan ya, ada anak-anak yang menjadikan hospital sebagai tempat jagaan ya. Bila dah habis tempoh dan langsung tidak melawat sehingga tamat tempoh di ward, dan ada juga sebahagiannya langsung tidak mahu mengambil pulang warga emas daripada hospital, sehingga kan pihak hospital perlu mencari tempat rumah jagaan bagi warga emas tersebut ya. Seorang lagi peserta Sesi merupakan pengendali rumah jagaan, turut berkongsi pengalaman di mana waris terus meninggalkan warga emas tersebut dan menggesa tindakan undang-undang dikenakan kepada waris. Bagaimanapun dalam hal ini kami sebagai pengkaji di IKIM berpendapat tidak semudah itu untuk kita mengatakan bahawa waris terhampir khususnya anak-anak tidak bertanggungjawab dalam kes-kes waris enggan ya. Sebenarnya terdapat pelbagai sebab mengapa warga emas itu terabai ya. Daripada kajian antaranya telah menyebut bahawa warga emas tersebut telah mengabai tanggungjawab terhadap keluarga pada usia yang muda, mendera ahli keluarga, menjebakkan diri dalam jenayah, dan berkahwin dan bercerai secara kerap dan sehingga mengabai keluarga sendiri. Dan dalam satu temu bual dengan media pihak JKM ada berkongsi bahawa ada warga emas yang dipinggirkan oleh keluarga sendiri sehingga dimasukkan ke institusi JKM adalah kerana punca hubungan tidak baik atau sejarah warga emas itu dengan anak mereka. Kemudian keempat adalah stigma masyarakat ya. Kalau kita lihat di Malaysia ini ya, memang pengkaji telah mendapati bahawa ajaran agama dan budaya adalah sebab mengapa penjaga utama warga emas adalah ahli keluarga, khususnya anak-anak ya. Oleh yang demikian sekiranya ada anak-anak yang tidak menjaga ibu bapa mereka atau seperti menghantar ke rumah jagaan ataupun mengupah orang lain untuk menjaga ibu bapa, perkara ini dianggap sebagai tidak tahu mengenang budi ataupun tidak mengenang jasa ya. Namun sebenarnya faktor-faktor yang lain seperti kerjaya kesuntukan masa dan paling penting tidak tahu untuk mengendali keperluan sebenar yang diperlukan oleh warga emas yang mungkin lagi 3 minit warga emas yang mungkin ada masalah demensia dan seterusnya menyebabkan mereka memerlukan bantuan dari luar. Seterusnya adalah tentang demografi warga emas, di mana warga emas itu sendiri, penjaga warga emas itu sendiri adalah warga emas ya, di mana sama-sama menghadapi rasa sakit yang sama-sama ya. Kemudian tentang prasarana warga emas dan pengurusan pentadbiran warga emas, yang mana panel berpendapat bahawa tidak ada integrasi dan komunikasi antara agensi yang mengurus dan mentadbir isu-isu berkaitan warga emas yang mengakibatkan mungkin ramai yang tidak mendapat maklumat dan bantuan yang diperlukan. Kemudian kita pergi kepada hak dan tanggungjawab ya.
Saya akan pergi kepada tanggungjawab dulu sebab hak ni adalah sesuatu yang kita terima, yang kita seronok macam saya sebutkan tadi di negara kita tanggungjawab utama menjaga ibu bapa disebabkan oleh faktor agama dan budaya memanglah terletak kepada anak-anak itu sendirilah, dan sehingga kini kita melihat memang ramai isi rumah yang mempunyai 3 generasi untuk duduk bersama Kalau lihat kemudian tanggungjawab sebagai penjaga secara umumnya ialah untuk menyediakan tempat tinggal yang selesa, makan minum yang cukup, layanan yang baik dan memuaskan rumah jagaan itu hendaklah mesra kepada warga emas, bukan komersial, memberi privasi dan untuk umat Islam untuk penjagaan aurat yang baik, memenuhi keperluan termasuklah menyediakan tempat ibadah yang selesa, bukan sekadar hanya duduk saja tapi mungkin ada ruang untuk membuat aktiviti seperti kelas atau dan sebagainya, dan memberi khidmat rawatan yang terbaik. Dari segi hak sebagai penjaga warga emas, yang pertama, sekiranya dia seorang pekerja, dia berhak untuk mendapat upah yang setimpal. Dan juga kalau dia adalah penjaga informal, sekiranya layak, dia berhak untuk mendapat bantuan kewangan oleh pihak kerajaan. Bagi anak-anak yang lain, kami menyarankan bahawa mereka juga berhak untuk menerima sumbangan daripada ahli keluarga yang lain, kerana mungkin penjagaan penuh 24 jam warga emas tu menghalang mereka untuk keluar mencari kerja. Yang kedua adalah menyediakan kemudahan ataupun akses kepada perkhidmatan kesihatan. Ini bagi penjaga informal di mana mereka pun berhak untuk mendapatkan akses kepada kesihatan. Begitu juga dengan penjaga informal, yang mana kalau mereka sendiri warga emas dan berpenyakit, mereka tidaklah boleh langsung tidak diberi peluang hanya duduk menjaga saja, sehingga dia sendiri tidak boleh mendapat akses kepada perkhidmatan kesihatan. Yang ketiga adalah pemberian cuti rehat, dan yang keempat adalah latihan ataupun panduan penjagaan, seperti yang saya sebutkan tadi, rumah jagaan di mana pemegang lesen wajib memastikan mereka ini kompeten, dan penjaga informal mereka ini boleh berhak dan bertanggungjawab untuk mendapatkan latihan, kerana latihan meningkatkan kualiti penjagaan, mengurangkan risiko dan juga kemalangan. Cadangan untuk menangani isu berkaitan warga emas. Yang pertama ialah potensi silver ekonomi, di mana kita lihat kegiatan-kegiatan ekonomi yang memenuhi keperluan individu yang berumur 50 tahun ke atas, di mana mereka ni memerlukan penjagaan, maka sebenarnya itu adalah satu peluang untuk kita meneroka, khususnya dalam sektor penjagaan, iaitu menjadikan penjaga sebagai satu kerjaya yang baik. Begitu juga untuk meningkatkan lebih ramai pakar-pakar geriatrik di seluruh Malaysia, kerana sehingga ketika ini kita hanya mempunyai 60 orang pakar geriatrik di seluruh Malaysia. Yang kedua, untuk menyelesaikan isu birokrasi antara agensi kerajaan, di mana peserta E dia memberitahu untuk renew lesen sebagai pengendali warga emas, beliau dicas 15,000 untuk membuat satu pelantapak, sedangkan rumah itu telah pun digunakan sebagai rumah jagaan warga emas sebelumnya. Yang ketiga ialah dasar ataupun undang-undang berkaitan. Buat masa sekarang Kementerian Pembangunan Wanita sedang menggubal Akta Warga Emas. Sebelum ini sekiranya ada apa-apa yang berkaitan pengabaian dan seumpamanya, ia diletakkan di bawah Akta Keganasan Rumah Tangga. Yang keempat ialah bantuan kewangan untuk meneroka potensi rumah jagaan dengan pihak NGO ataupun dana zakat, yang mana sebab dana daripada JKM itu sendiri adalah terhad. Dan saya akan kongsi sedikit maklum balas daripada Kementerian Pembangunan Wanita, yang mana kita telah hantar beberapa cadangan input polisi kepada mereka, dan dimaklumkan bahawa ketika ini Kementerian Pembangunan Wanita sedang memutamatkan Pelan Tindakan Warga Emas 2024 hingga 2030. Kemudian mereka telah selesai menjalankan satu kajian kandungan, pendekatan dan skop bagi mewujudkan satu akta khusus untuk warga emas di Malaysia, dan mereka juga menyokong aging in place ataupun in situ aging, di mana warga emas itu menua di tempat dia sendiri tanpa perlu berpindahlah, dengan memberi bantuan
kenderaan ke tempat fasiliti kesihatan dan seumpamanya. Sebab dalam program yang kami jalankan telah dikongsi bahawa ada warga emas yang rela hati masuk ke rumah jagaan, namun kemudiannya tidak dapat menyesuaikan diri, dia mendiamkan diri, tidak mahu bercampur dan akhirnya menyebabkan dia kemurungan dan demensia. Ini yang kita tak mahulah. Dan kesimpulannya, hasil daripada pelaksanaan persidangan ini, IKIM merasakan bahawa isu-isu berkaitan penjaga warga emas masih belum kita teroka sepenuhnya, kerana dasar dan polisi yang sedia ada adalah lebih mengkhusus kepada warga emas itu sendiri. Dan keadaan ini menyebabkan para penjaga warga emas mungkin tidak dapat maklumat yang betul dan bantuan yang diperlukan. Kewujudan akta yang berkaitan dan juga National Caregiver Council dilihat akan mengiktiraf peranan penjaga warga emas dan menyediakan satu platform mudah bagi mereka untuk mencapai maklumat dan bantuan yang diperlukan. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Minta maaflah masa tidak mengizinkan, tapi kita nak juga masa untuk para peserta bertanya nanti, so we will try to save that time. Ada banyak perkara yang disebutkan oleh Puan pembentang tadi, dan saya rasa isu-isu mengenai penjaga warga emas ni dia juga melibatkan warga emas, dan saya rasa saya lah antara warga emas yang menjaga warga emas. Dan itu saya rasa perlu juga dilihat. Dan hari ini saya rasa kita masih berada di tahap warga emas itu dijaga oleh anak-anaknya, sebab itu tadi Tuan Haji Rosli kata kita buat rumah untuk warga emas pun tak ada bayar, tak ada orang nak beli, mungkin di Kuala Lumpur sebab terlalu mahal. Tapi dalam masa yang sama juga warga-warga emas di Kuala Lumpur ni mungkin tak ada rumah pun, ataupun menumpang di rumah anak dan sebagainya. Itu juga perlu diambil perhatian. Jadi kita rasa perancangan itu perlulah selaras dengan sama ada penjaga warga emas walaupun dia anak, sama ada dia patut dibayar ataupun tidak. Dan itu saya rasa penyelarasan dalam keluarga itu. Dan nak menghantar, saya rasa yang Puan Nur Syahidah tak sebut tadi tu mengenai hukum. Hukumnya harus kalau nak hantar ibu bapa ke rumah warga emas kerana keperluan semasa, misalnya nak hantar ke pondok tempat, biar dia sentiasa aktif, dia bergaul dengan rakan-rakan dia supaya tak timbul demensia. Tapi ada yang memang tak mau pergi dan sebagainya. Jadi untuk tidak melengahkan masa juga, saya nak jemput, I would like to call upon Dr. K. Siladas yang akan membentangkan mengenai topik seterusnya. Beliau adalah seorang bela peguam cara yang telah bergiat dalam bidang undang-undang selama 56 tahun. So kita berikan beliau tepukan untuk membentangkan. Good afternoon, ladies and gentlemen, moderator and the panel members. You know, to start off with, the term Warga Emas, golden citizen, is beautiful. When you think of gold, you know it is very expensive and you want to treasure it. Everyone loves gold and they want to possess it. When you are talking of golden citizen, Warga Emas, it is a group or a community that has grown over the years, achieving the quality of a gold. But it is a gold that can be abused, and it is a gold that can be ignored. Of course, it is a gold mine. If you look at it, the gold, the society, the old people are a society by themselves, and it's a gold mine. And when we are talking of the gold mine, I just got a message. The director of commercial crime, Bukit Aman,
tells us that more than 552 million ringgit over the past 3 years have been lost to scammers. And that 552 million belongs to Warga Emas, the gold mine. And that is about 20% of 2.76 billion ringgit overall that has been lost to scammers. Ladies and gentlemen, the problem the golden seniors face is not unreal, it's not unnatural, it is very, very real. I want to give you a couple of instances for you all to judge before I come to the legislation part of it. Here is a case where an old couple had few children, and the children all were well educated and they were professionals. The old man had saved a lot of money, and he also bought a lot of land. And just before he died, that was he was 80 plus, just before he died, he gave all his money and the land to his wife and directed in his will that she should, she has the discretion to give or distribute the assets as she likes. And what happened? What happened was, after his death, the wife got all the money, put it in fixed deposits and things like that. And then one of the children took an action against her and said, you can't sell this property, you can't sell this, you can't take that money and things like that. And what did she do? She had a discussion with all the children and said, all right, I'll sell the property and I'll put it in a fixed deposit. And she was in the mid-80s. So there was concern that she might not be that for too long. They said, all right, we will have the money, few millions, in joint accounts, meaning the mother and the son will have fixed deposit accounts. One of the conditions in the fixed deposit account was that either one of them could sign. Either one of them could sign and withdraw and also close the account. So here is a situation. Few millions, they had split into various fixed deposit accounts. And before the date of maturity, the son went and withdrew a chunk, that is about 2 million, without informing the mother or without her knowledge. And when she wanted to use that money for a particular purpose and went to the bank, they said, there's no money, it has gone. It has been withdrawn by your son, who has the authority to do so. Gone. Then she went to look to another bank, a huge sum too, withdrawn. But there was another chunk there which was about to mature for payment. She consulted a solicitor who immediately told the bank not to to stop payment on the fixed deposit because there is some misunderstanding. Of course,
the bank was kind enough to not to allow the son to withdraw. And of course, the son wrote a letter saying that nobody should withdraw. That means that even the mother should not withdraw. So you have a peculiar situation. So that is, the matter is still pending. And what happened was, when the mother wanted to speak to the son got violent and assaulted her. And she is now living in fear, and she is living somewhere else. And she tells not to reveal her whereabouts to the son. This is one story. Another story. A father and son opened up a fixed deposit account. Same thing, either one could sign, and when this before the date of maturity, the son went and withdrew the money, leaving this father high and dry. Now the third situation is where an old uncle, had a piece of land. The nephew went and told him that he wants a small area to build a house and live. And the uncle was very generous. He said, okay, go ahead. And that land was about 3 acres. And what the nephew did was something very unusual. He told the uncle, no, because I'm going to build this house, so I'll have to borrow some money, so I can have, so that the lender will only want some to enter caveat, so you don't mind. And the uncle said, okay. And the caveat was entered. And when the uncle, for some reasons, for his own children, wanted to use that piece of land to borrow money from the bank, they said, look, you can't, because there is a caveat, we can't lend money on the land. So the uncle was a Warga Emas. So these type of problems do arise, have arisen, and there is no surety that it won't arise again in the future. Now why am I telling this? I'm just telling you that what we are seeing is not absolutely correct, or we are not seeing the Warga Emas being respected in a compassionate manner. I know that the government was mindful of introducing some kind of a law to protect the Warga Emas. But for some reason, it has not been done. I'm sure you're all familiar with the fact that you have Child Act to protect the children. You have Domestic Violence Act to protect the wife and the children. And of course, you also have Act to protect animals. But here you have human beings, the Warga Emas, who have spent a great part of their life to help one way or the other, to raise a family, in one way or the other to contribute to the community, one way or the other contribute something beneficial to the country. And they are left unprotected and they are being bullied, humiliated all over. I believe Suhakam is the right institution to carry on with the campaign, to bring about a very protective legislation to give some form of security
to the Warga Emas, that is, protect the gold, or that the gold is not stolen away by unscrupulous persons. I've been reminded about this Vulnerable Adults Act 2018 that is in force in Singapore, the Republic of Singapore. It is, if you look at the definition, it deals with anybody from the age of 18 upwards. It looks into disability of a person and how he is able or unable to control himself, to take care of himself. I think, can I have the definition part of it? Is it here? Oh, very good. Oh, very good. Yes. You can see, vulnerable adult means an individual who is 18 years of age or older and is by reason of mental or physical infirmity, disability, or incapacity, incapable of protecting himself or herself from abuse, neglect, and self-neglect. I understand that in United Kingdom also they have such an act. Perhaps Suharkam could look into all these acts and come with some suggestion, proposals, and submit them to the government so that people like me will be safe. And because when I say people like me, I'm an octogenarian. I'm already 86. I'm 86. So I have to take care of myself. So how long can I take care of myself is a very moot question. Will the society help me? Will the community be my guard? So this is what I'm thinking of. The Vulnerable Adults Act in Singapore opens up, meaning not only the person who is affected can complain, it also places the responsibility on the community. That means the neighbors could see it, if they can see, if they can suspect, if they understand the problem, then they should take the initiative. Old age, ladies and gentlemen, is a problem of not of age. Growing older means you're just growing older. It has got nothing to do with age. You have to grow old. You have to grow. That is nature. And you started growing not only now, you started growing the time you gestated in your mother's womb. So ladies and gentlemen, my simple request is, look at other jurisdictions where special attention is given to generation of Warga Emas, and use it and save the Warga Emas in this country. Thank you very much. Thank you. Saya rasa apa yang disebutkan atau what has been mentioned by our Sildas is how important, pentingnya perlindungan undang-undang untuk warga emas, dan beliau telah pun menunjukkan satu akta yang ada di Singapura, yang akta perlindungan golongan dewasa, yang kumpulan rentan dewasa tahun 2018, dan mungkin Malaysia dalam usaha nak membuat akta warga emas tu mungkin boleh melihat kepada satu akta yang lebih luas, maknanya
termasuklah kalau dia cacat, ya, OKU dan sebagainya tu, dan boleh dimasukkan dalam akta tersebut. Ataupun kalau buat akta warga emas tu dia terlalu spesifik, tapi yang di Singapura tu dia lebih luas dan merangkumi banyak kategori orang yang boleh dan perlu diberikan perlindungan. Dan saya tertarik ni sebab dua orang yang bercakap mengenai isu perlindungan, dari segi satu perlindungan kepada penjaga, hak penjaga, dan satu lagi ialah orang yang dijaga. Dan ramai tadi saya ingat sesi pertama tadi ada yang menyebut warga emas ni betul ke tidak berupaya, yang perlu dibantu, tapi dia satu proses, ya. Makin kita tua tu makinlah kita mungkin dari segi mentalnya berupaya, tetapi dari segi fizikal kadang-kadang juga memerlukan bantuan. Dan isu-isu seperti anak mengeluarkan duit simpanan ibu atau bapa yang sudah uzur itu, dan kemudiannya menghantar ibu dan bapanya ke rumah warga emas, itu juga banyak berlaku. Saya sebelum ini, saya seorang pensyarah di Fakulti Undang UKM, dan biasa membawa pelajar dan juga persatuan-persatuan wanita di UKM itu pergi melawat rumah-rumah warga emas, sama ada bawah JKM ataupun rumah swasta. Dan kita akan dengar cerita sedih dan ngeri itu, kerana kita dapati masa sangat berbeza. Kalau 20 tahun yang lalu kita tak dapati ramai penghuni rumah warga emas ini dalam golongan orang Islam, tapi hari ini penuh dah juga, dan ramai banyak juga rumah-rumah warga emas swasta telah ditubuhkan, ada yang secara percuma kerana nak menampung warga emas yang memang ditinggalkan, diabaikan dan sebagainya. So saya nak buka, saya tak nak komen banyak, tapi saya rasa isu perundangan itu, dan kadang-kadang warga emas tak sedar pun, ya, dia memberi kuasa, kadang-kadang bagi power of attorney untuk isu dari segi penjualan tanah dan sebagainya, dan akhirnya anak sendiri yang mengambil kesempatan daripada ibu bapa yang uzur dan tua itu, dan mengambil kebanyakan harta dan sebagainya. Jadi ini yang saya rasa perlu juga dilihat, ya. Menjadi penjaga bukan menyebabkan you mengabaikan dan juga mengambil kesempatan daripada ibu bapa yang sudah menjadi warga emas dan uzur. Kita buka kepada perbincangan. Silakan, saya boleh terima beberapa soalan sebelum kita tutup. Silakan pergi kepada mic dan terus. Okay, can we have you first and then the gentleman at the back? Okay. On kan mic, ya. Okay, nampak dah lampu dia hidup tu. Okay. Yeah, my name is Jenny Lim, and I'm from Alzheimer's Disease Foundation. There are 3 areas of concern. The first is about the housing, and what Tuan Haji explained on that, I think it is great. Things are moving forward, but the thing of concern is that persons with dementia, they could be elderly, they could be younger people, but the country is not prepared right now to go forward how to house them. And dementia is something that you go through different stages, right? You can have mild cognitive decline, then you have the very early stage, mid stage, and then the end stage. So my concern is, if you have housing set up only for warga emas and not specifics, what if they have dementia and they actually progress on? Where are they going to move? Is it another area? Or
It could be a community, people who have been diagnosed with dementia, who have been diagnosed at early stage, but still able to care for someone who is like middle stage. And an area within that community whereby they would be receiving palliative care. So community coming together, I think that is some new concept that Malaysia have to adopt. So inside that community or the village, you have activities to stimulate them. You can even have, an area where they can grow vegetables to support themselves. They can even have like grocery shops that they can go shopping. So all within that community, but community support community concept. Because I have been to different meetings, and when I hear the different stories, the thing is that government has no money. So does that mean that when government has no money, we suffer, we pay taxes, we also suffer? Okay, I'm 65. I've just been summoned by income tax that in the year 2013, I got a rebate and I owe them 30,000. Now, at my age, I still have to support myself, and my children not doing well, I still have to help them out. Where am I going to get the money? I told them, go and search my EPF, go and search my bank account. Then you will believe what I say. So this is something real in our society, that, if you just a working class person who perhaps only earn about 4,000, 5,000 a month, minus your taxes, your EPF and whatnot, do you think you can retire? Answer is no. You probably work until to your tomb. So that is message for housing. The other question of concern is care workers, caregivers. Yes, for persons with dementia, they need special skill. It is not something you read a book, you see a movie, and think that you are ready to care for that someone. Persons with dementia go through the different stages, and they have unmet needs. That is their behavioral challenges. So this is something that the government need to think through how to address that. Our program to care for someone with dementia is not even up on nose. How are we going to be prepared to care for those who could be single, having dementia, or having young onset of dementia, where they no longer can seek employment, but they need care? Then the last question is about legal. In Malaysia, we have trust deed, right? And only the rich can do a trust deed because you need to pay. What about those who are poor? They may just have a house that they need to protect, and that's all they have. And many people right now are single, not married, or divorced, and have no children. How can they be protected? Yeah, that question. And the other thing is, what about public guardianship? Do we have the government to care for us? No. You are left to struggle on your own. That is reality. Thank you. Thank you. Maybe we could just get straight to the gentleman, please. And I'm jotting down all your questions so that the rest, the panel can answer them afterwards. Thank you. My name is Chai from the Malaysian Research Institute on Aging. I think in a one-day event, it will be very difficult to try and cover all aspects of social protection, long-term care, housing, and also various aspects of elder law. So we are at, quite a challenge in terms of time and the kind of information that will be publicly available and shared. But I would like to just highlight
3 points. The first is, what is the role of the respective agencies and institutions at different levels of government? That would be my first core question, because they have to learn how to talk together, they have to discuss and coordinate whatever that they do. This is not a question of this is a local government's responsibility or federal government's responsibility or the state government's responsibility. We need to move beyond the public sector. I totally agree with that. But at the same time, we also have to ask ourselves, what is the commitment of these different government agencies and also the NGOs and private sector on the issue of aging, especially on the human rights of older persons? Because there are areas where employers can probably play a bigger role in terms of old age employment, for example. But there are also places where NGOs can play a better role, in delivering services and also in providing coverage for the low-income group. But what we are looking at now, and let us be honest with ourselves, is that there is no such thing as a public long-term care service in Malaysia. It is different from healthcare. I'm not saying that the Ministry of Health is not doing a good job. They are doing wonderfully well. But we do not really have a publicly financed long-term care system in Malaysia. And this is currently not being addressed. I know we are talking about the care economy, but it would be very unfair for the government to talk about the care economy and we don't really look at what kind of provisions we provide for aged care for elderly in the community and home-based services. We cannot rely on foreign maids, we cannot rely on domestic workers. That's not how it should go. Other countries are aging as well. So my last point would actually be about pensions and about reforms that we need. I feel that the public is not willing to talk about rights without talking about responsibilities. It is always going to be the people who are working that's going to pay for people who are not working, whether it is now, immediately through a pay-as-you-go system, or whether in a funded structure in the future. But we are not willing to entertain even, EPF aligning the withdrawal age from 55 to 60. Although it's duit persaraan anda, we allow them to withdraw 5 years earlier. That's one. We are not talking about converting EPF to a pension-like structure. In fact, we are talking backwards. We are trying to tell everyone we don't need the civil service pension anymore. We will convert it to EPF, without making it clear that EPF should also reform to an annuitized payout. When you give an elderly a lump sum amount of money, you are just putting a target on their back as a victim of fraud and financial abuse. And at the same time, we don't have an elder abuse and neglect law. I'm not saying that we don't need a senior citizen bill. We need it, but we need a hell lot more laws than just one omnibus bill that cannot be enforced and very difficult to find ways to say that regulate children should take care of the elderly. When you have parliamentarians in the Dewan Rakyat that says that if a children send their parents to old folks' homes or care centers, they should be penalized, that's something very wrong. So we shouldn't pick up on this. We have to understand that caregiving is a service. The industry is providing a service, and instead of helping and supporting the industry, we view it as abandonment. So there's no future that we are going to talk about rights and responsibilities, where we still have all this stigma, with all this biasness, and all these internalized public perceptions of older persons and the kind of care they deserve. So it's easy to say that the government should provide a social pension of 500 ringgit per month. But I say, why 500? Why is it not based on needs? And why is it such an arbitrary number anyway? I would rather that we talk about whether we are going to have a social pension that is properly funded and not just say that, oh, it's just going to cost 3% of GDP or 5% of GDP. Thank you. Thank you. Last questions. Sorry, I cannot take any more. Yeah. Okay. Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Saya Syamsul daripada Suakam. Dia lebih menjurus kepada apa persediaan pihak berkuasa tempatan untuk menangani golongan yang kita panggil warga emas ni. Terutama sekali bila mereka ada akses kepada pengangkutan sendiri. Sekarang macam kita lihat
kelebihan lebih diberikan kepada golongan OKU dengan ruang parkir yang ditampal stiker dan sebagainya. Adakah pertimbangan daripada pihak DBKL sendiri untuk mengadakan satu ruang khas untuk elderly ni, di mana kalau ada negara yang telah buat sedikit kajian mengenai ruang parkir yang bersesuaian, mungkin daripada 2.5 kaki ke 2.7 kaki ke untuk spacing dan sebagainya, bagi ruang yang agak luas kepada mereka dengan mengambil kira faktor usia tu nanti mungkin daripada segi BMI dia ke ataupun mungkin daripada health condition dia sendiri ke, dia nak buka, dia nak adjust ruang buka pintu kereta dan sebagainya tu, ataupun mungkin juga untuk anak-anak dia yang bawa dia dan sebagainya lah. Itu yang saya lihat lah. Tanya. Okay. Terima kasih. Okey, ada 3 yang bertanya, tetapi soalannya banyak juga. Yang saya rasa untuk Tuan Haji Rosli ialah mengenai housing itu tadi, dan juga sama ada parking khas untuk orang warga Emas, dan itu saya rasa mungkin boleh dijawab oleh Tuan Haji Rosli. Untuk yang lainnya, saya rasa isu care workers ini dan kemudiannya isu mengenai warga Emas yang sudah demensia, yang perlu mungkin mempunyai tahap-tahapnya yang tertentu, dan ini juga perlu diambil perhatian. Dan kemudiannya isu undang-undang, the legal side of it, according to the participant tadi, to her, trusteeship is only for those who had money, but I think that's not true. Anyone can make a trust. I can even draft you a trusteeship, and then it could be signed, and then you can lodge it at the High Court if you want. Otherwise, it's still in Malaysia, the law is trusteeship is valid whether it's verbal or written. There's a case law on it, and I do know that because I taught equity and trust, so I would know how it's being done. Jadi boleh buat, ada banyak cara sekarang ini. You can do a trust, you can do a will, a trust, dan dalam masa yang sama memberi, ramai yang tak berani nak bagi harta kepada anak pada masa dia masih hidup lagi, kerana dia takut anak halau dia. And we also have cases where anak mengambil tanah ibu bapa dan rumah, meruntuhkan rumah ibu bapa, buat rumah yang baru, kononnya nak beri keselesaan, tetapi akhirnya tidak membenarkan ibu bapa tinggal di situ, dan kes itu sampai ke Mahkamah Tinggi Syariah, dan anak diperintahkan mengembalikan harta tersebut kepada ibu bapa, di mana pindah milik itu hanya dibuat kerana anak nak ambil loan, ya. So itu sudah diputuskan di mahkamah pun. Dan seterusnya, soalan yang mungkin boleh juga dijawab oleh panel-panel ini ialah mengenai isu pension. Saya cuma nak menyebut, kita baru saja hadir dalam satu sesi mengenai well-being of the older person in Asia, satu laporan yang dibuat oleh ASEAN Development Bank, ya. Dan Malaysia sebenarnya kalau nak ikutkan, 36% daripada warga emas Malaysia tidak mendapat pemeriksaan kesihatan yang berkala. 85% warga emas tidak ada pension, tidak ada pension scheme. So kalau nak kata sekarang kerajaan nak hapuskan pension scheme based on EPF sahaja, maknanya yang nak dihapuskan tu 15% sahaja. Sedangkan 15% itu juga hidup bawah poverty line, ya. Kerana ada yang mendapat pension yang sangat sedikit, tak cukup, tidak sampai 1,500 sebulan. Dan I agree that something had to be done in terms of apa yang nak digantikan itu. 8% of warga emas di Malaysia mengalami kesunyian, ya.
sebab hidup bersendirian. 6.1% report limitation in performing at least one activities daily, dan kemudiannya 61% warga emas di Malaysia ada sekurang-kurangnya satu sakit kronik. Tu tinggi tu. So saya serahkan kepada semua ahli panel untuk menjawab. Okey, saya akan menjawab berkenaan dengan housing tadi. Actually, government, we have the policies and then we have the guidelines. So all the policies guideline already mentioned in our local plan and our structure plan 2040. So hopefully you can refer back to our report, structure plan and local plan 2040. So in the guidelines and the policies already mentioned about the community and activities and others, the housing, whatever, already mentioned in our reports. So the question is, which agency take care for warga emas? So we hope that agency can dealing direct to the authority. So what they need from authority. So this is very important. So because our local plan finalized maybe next year on January, so we need support by the agencies. What they need from DBKL. Actually in Kuala Lumpur we have a lot of state land. Suppose that state land should apply by the agencies for warga emas. That means if they provide the houses, that means the cost of the houses may be less than 200,000. This is very important. Okay. The second one regarding the parking. Actually, the parking we have how to calculate the parking for normal parking for the people who want to buy the units, and the other one for women and for OKU. So kita akan cuba we try to provide, I don't know, maybe we try to discuss regarding the parking lot for warga emas. Maybe warga emas more than 60 years, so we try to, to propose to our mayor to provide maybe the guidelines for warga emas. Maybe 60 or 70 and above, they can get peluang for get parking, maybe parking either the parking in residential area or commercial area. Okay, thank you. Salam sejahtera ya. Saya akan respon sedikit tentang caregiver itu. Betul demensia memerlukan special care. Apa yang kerajaan perlu buat kalau kita untuk address perkara ni, sebab bukan semua ada ahli keluarga ataupun anak dan seumpamanya dengan saya ingin membuat sedikitlah kita melihat perspektif negara luar di mana ada keperluan kaunsul ditubuhkan untuk melihat perkara ini sebab kalau di UK misalnya mereka ada the Health and Care Profession Council dan mereka ada Care Act 2014 di mana setiap carer itu akan menjalani assessment Assessment ini adalah untuk how the caring responsibilities affect you physically and emotionally. Kemudian data itu diambil dan mereka akan kerajaan melalui PBT akan menyediakan keperluan yang diperlukan oleh carer tadi. Contohnya adalah caring break, yang mana saya rasa kalau di Malaysia ni kalau kita nak cakap caring break caring break atau care break ini di peringkat keluarga tu sesuatu yang tabu, sedangkan itu adalah satu keperluan. Dan dari segi housing ni saya teringat ada satu konsep co-housing di mana komuniti warga emas ini di luar negara di barat membeli satu piece of land, kemudian mereka bersama-sama membangunkan komuniti di situ. Tetapi walaupun kita tengok
secara idealnya konsep itu baik ya, di mana mereka membina komuniti kedai dan seumpamanya, tetapi kita perlu memahami bahawa di antara terma syaratnya ini disebutlah ya, dalam komuniti-komuniti yang telah wujud itu, ia hanya terbuka kepada mereka yang sihat secara at least psikologi, ataupun partnernya boleh menjaga partner yang satu lagi mungkin tidak sihat secara psikologi ya. Sebab apabila tiba masanya ya, warga emas itu mengalami kemerosotan psikologi ya, sebab fizikal mungkin kita boleh tangani lagi, tapi psikologi itu mereka memang dinasihatkan untuk dihantar ya ke rumah jagaan yang lebih spesifik lah. Jadi nak tak nak memang kita ada keperluan ya untuk membina rumah yang spesifik. Dan saya bersetuju tentang employer can play bigger role, tapi saya izinkan saya berkongsi dengan hadirin semua ya. Dalam pembentangan pada 10 September ya, dalam satu persidangan yang anjuran IKIM ya, di mana kita mengundang pihak KWSP ya, memang ada keperluan ya, salah satunya kita untuk meningkatkan had usia persaraan kepada 65 tahun. Tetapi ya, fighting kita nak pergi ke situ agak sukar ya. Itu satu perkara. Satu perkara lagi ialah kita nak withdraw EPF tu, kita nak KWSP untuk anjakkan kepada 60 tahun itu, memang mendapat tentangan yang hebat. Sebab itulah menurut KWSP ya, dalam tempoh 5 tahun ya, pengeluaran sepenuhnya yang dilakukan tu telah habis ya. Jadi memang ada isu ya, apabila warga emas ya mendapat satu jumlah yang besar ya, sama ada dia diambil kesempatan ataupun mungkin dia sendiri berasa seronok ya untuk membelanjakan setelah mereka ini penat bekerja. Dan kita kena faham ya, mengapa kita sukar ya untuk menyara diri kita selepas persaraan ni. Satu realiti yang pahit ya, yang mana Puan tadi telah sebutkan ya, kalau gaji sekian ya, 4,500 macam tu, ini dapatan daripada KWSP sendiri ya, di mana ahli aktif KWSP ya, 36% daripada mereka mempunyai pendapatan 2,000 ke bawah, manakala 77% lagi berpendapatan 5,000 ke bawah. Macam mana ya, nak tak nak memang perlu ada intervensi. Dan saya setuju ya tentang no such thing as public long term care system in Malaysia. Memang itulah yang diperjuangkan oleh para pengkaji mungkin NGO ya di Malaysia selama ini. Dan dalam persidangan yang saya kongsikan dengan anda semua sebentar tadi ya, memang ada pihak industri ya, yang mana mereka ini pengendali rumah, di mana untuk kita buat perkara ini, mereka mencadangkan satu konsep insurans ataupun takaful. Namun perlulah dimulakan oleh pihak kerajaan ya, sebab persoalan yang dilontarkan kepada kami, what is it for us? Apa yang kami dapat semua ni? Sebab kita kena sedar ya, dia adalah business oriented ya, nak tak nak begitulah realitinya. Saya kira setakat itu saja. Dan saya ingin cakap, saya juga setuju ya, adalah tidak silap ya untuk kita sebagai contoh memberi penalti sekiranya anak-anak itu menghantar ibu bapa ke rumah orang tua hanya kerana kita punya persepsi ya. Banyak perkara yang perlu diambil kira. Satu lagi, tinggal di rumah orang tua yang diputuskan oleh warga emas itu sendiri sebenarnya adalah satu pilihan yang sihat ya. Janganlah pula kita sebagai carer atau whatsoever menghalang pilihan yang sihat itu ya. Kita perlu, saya fikir, terbukalah dalam perkara ini. Sekian. Terima kasih. Saya mohon maaf kita tak boleh panjangkan lagi sesi ini. Dan saya juga pada yang bertanya mengenai peranan kerajaan, agensi-agensi kerajaan, petang ni teruslah bersama kita dalam program kita ini. Petang ni kita ada EPF, Kementerian KPWK, KPKT dan juga KKM sebagai panel, dan kita bolehlah bertanyakan soalan-soalan yang terbuku di hati ini mengenai peranan-peranan agensi ini. Jadi saya dengan itu mohon maaf, kita tutup majlis dan sudahi dengan wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Pesuruhjaya Suakam Profesor Datuk Nur Aziah dan barisan ahli panel di atas sesi perbincangan sebentar tadi. Majlis mempersilakan Prof Datuk Nur Aziah untuk menyampaikan cenderahati kepada semua ahli panel. Hadirin yang dihormati, majlis akan berehat seketika untuk memberi laluan kepada makan tengah hari dan solat zuhur. Untuk makluman hadirin, makan tengah hari disediakan di aras 5. Kepada peserta yang ingin menunaikan solat zuhur, sila ke surau silaturahim yang terletak di aras 7. Semua peserta, termasuk peserta dalam talian, diminta untuk kembali semula pada pukul 2.30 petang. Terima kasih.